Program Madani Rakyat 2024 Sarawak Ku Sayang berlangsung di Pekarangan Boulevard Mall, Miri, Sarawak pada 27 hingga 29 September 2024 ini. Program anjuran Pejabat Perdana Menteri melalui Unit Penyelarasan Lonjakan Prestasi PACU dengan kerjasama strategik Kementerian Peralihan Tenaga dan Transformasi Air Petra selaku Kementerian Peneraju dan Kerajaan Sarawak selaku Tuan Rumah. Sekretariat Program Madani Rakyat dalam kenyataan memaklumkan PMA 2024 Sarawak Ku Sayang menjadi platform menyampaikan maklumat pencapaian dan manfaat ekonomi madani kepada rakyat. Assalamualaikum. Antara inisiatif kita itu termasuklah sumbangan asas kita rahmah, bantuan awam sekolah, perkhidmatan pembiayaan mikro, skim jaminan kredit perumahan dan pencapaian pelan indah penyusian baru 2030 serta pelan raya tujuh peralihan tenaga negara. Sarawak. Program kali ini membawa lebih 200 perkhidmatan kerajaan kepada rakyat berfokuskan kepada aktiviti kesejahteraan rakyat, agenda perpaduan, pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional melibatkan karnival berjaya, tenaga dan air, pertanian dan keterjaminan makanan, dan inisiatif hijau. Selain itu, turut dibawakan pameran dan perkhidmatan berhubung pendidikan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik, kecerdasan buatan, serta pelbagai perkhidmatan yang disediakan Agensi Kerajaan Persekutuan dan Sarawak, termasuk pameran aset kerajaan. Majlis Perasmian PMI 2024 Sarawak Ku Sayang disempurnakan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada 28 September dan dihadiri kepimpinan tertinggi Kerajaan Persekutuan dan Sarawak. Dapatkan e-akhbar Suara Sarawak dan News Sarawak Tribune percuma di Play Store dan Google Play sekarang.